Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 17 November bersama saya Ardi Herman Marzi dan berikut tajuk utama untuk malam ini. Cantas bendera parti pegawai elektrik, pendawai elektrik didenda RM4,500. Juga banjir di enam negeri, jawatan kuasa pengurusan bencana JBP kebangsaan diaktifkan. Seorang lelaki yang bekerja sebagai pendawai elektrik didenda RM4,500 di Mahkamah Magistrate Alustar selepas mengaku bersalah atas tuduhan mencantas kira-kira 50 batang bendera sebuah parti politik yang menyebabkan kerugian RM1,600. Perbuatan itu dilakukan di tepi jalan kampung Alu Parit, jalan Bukit Raya di Pendang antara pukul 10 pagi hingga 11.30 pagi Isnin lalu. tertuduh Burhanuddin Hussein, 41 tahun, membuat pengakuan bersalah selepas pertuduhan dibacakan terhadapnya di hadapan Majistret Muhammad Zulhilmi Latif. Bagi kesalahan itu, tertuduh yang juga seorang duda anak satu didakwa mengikut Seksyen 427 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara tidak kurang setahun dan tidak lebih lima tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Muhammad Zulhilmi turut mengarahkan tertuduh menjalani hukuman penjara selama 12 bulan sekiranya tidak membayar denda terbabit. Dalam kejadian sebelum ini, polis menerima maklumat daripada orang awam mengenai kejadian amuk oleh seorang lelaki menggunakan sebilah parang sebelum menahan suspek dan merampas parang itu pada hari kejadian. Sementara itu, Ketua Polis Kedah Datuk Wan Hassan Wan Ahmad berkata, Siasatan polis mendapati suspek tidak terlibat atau menyertai mana-mana parti politik. Mangsa banjir di pusat pemindahan sementara PPS di Batu Lapan, Terong, buntu memikirkan pengangkutan untuk ke pusat mengundi berikutan kediaman mereka telah dinaiki air. Walaupun berdepan situasi sukar, namun mereka tetap bersemangat untuk menunaikan tanggungjawab masing-masing kepada negara. Luhan itu disuarakan kepada kru berita Al-Hijrah ketika tinjauan di PPS itu pagi tadi. Mereka berharap agar disediakan pengangkutan bersesuaian untuk ke lokasi mengundi Sabtu ini. Bukan kata untuk keluar mengundi, sebenarnya kita nak datang kalau musim banjir, kita nak datang ke pendapatan aa, untuk pendapatan sementara ni pun aa, agak susah lah sebab semalam uh, bomba terpaksa datang naik buah lori, lepas tu dia orang turunkan bot, sebenarnya angkat demi sedikit, aa, itu baru nak datang ke pusat pemindahan kalau mengundi wallah wallah lah lagi saya rasa lagi amat susah lah kalau banjir tu ada lah orang mari ambil kan kita kita nak pergi ngapa macam semalam tengok bomba mari ambil semua tak boleh keluar air dengan dalamnya cuba menyampaikan permintaan mangsa banjir kepada lembaga kemajuan ikan Malaysia LKIM Pengerusinya Datuk Said Abu Husin Hafiz Said Abdul Fasal berkata, LKIM dengan kerjasama Persatuan Nelayan bersedia menyediakan kemudahan bot bagi membawa pengundi sekiranya kemudahan pengangkutan itu diperlukan. Di Perak LKIM, di sepanjang pantai ini kita ada banyak bot-bot yang boleh kita manfaatkan dan saya akan minta pengarah LKIM Negeri Perak untuk buat persediaan di mana pos-pos yang memerlukan bantuan, bot untuk pergi mengundi. Sekat ini 9 PPS dibuka di Perak bagi menempatkan kira-kira 573 mangsa. Secara keseluruhan mangsa banjir meningkat kepada lebih 3500 di tujuh negeri melibatkan Johor, Kelantan, Melaka, Selangor, Sarawak dan Pahang. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana JBP Kebangsaan telah diaktifkan susulan banjir di beberapa negeri ketika ini. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata JBP setiap negeri juga telah digerakkan bagi membantu mangsa banjir di lokasi tambah beliau semua agensi yang terbabit seperti polis di Raja Malaysia serta Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia diarahkan untuk bersedia sekiranya keadaan menjadi semakin kritikal. Saya harap uh, pihak majlis daerah, majlis perbandaran, majlis bandaraya, Kelang ke ataupun Syah Alam ke, saya pun risau di Seri Muda kalau berlaku seperti dulu. Jadi saya haraplah peringkat negeri, uh, state sekretari, mesti memastikan bahawa kekuatan kuasa, pengurusan bencana negeri ready. Dan lebih penting lagi adalah ground zero itu sendiri, iaitu di di kawasan yang uh, banjir lah. Maka seperti saya katakan, pengurusan bencana peringkat daerah mesti bersedia. Persedia Amrapi juga katanya perlu dilakukan di lokasi bencana bagi memastikan mangsa menerima bantuan sewajarnya daripada kerajaan. Awal pagi ini beberapa lokasi khususnya di Selangor seperti Seri Muda, Bangi, Kelang, Sabak Bernam di Selangor dinaiki air susulan hujan lebat. Secara keseluruhan, seramai 1,106 mangsa ditempatkan di 14 PPS di Selangor setakat hari ini. Datuk Seri Ismail Sabri ditemui selepas program Semarak Unity Keluarga Malaysia peringkat kebangsaan di dataran Kerayung berpahang. Turut hadir Menteri Perpaduan Negara Datuk Halimah Muhammad Sadiq. Dakwaan pihak tertentu yang menggambarkan Malaysia bakal menjadi seperti negara Taliban adalah tuduhan tidak berasas. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Idris Samad berkata, dakwaan sumpama itu hanya bertujuan untuk menakut-nakutkan individu bukan Islam. Sedangkan negara ini amat mementingkan moral serta semangat perpaduan yang tinggi. Tak sepatutnya kita menggunakan pendekatan-pendekatan seperti begitu nanti menyebabkan orang tidak apa menyokong perjuangan yang kita keluarkan ataupun mana-mana pihak yang bercakap demikian rupa kerana mereka lebih suka kepada apakah solusi yang perlu kita lakukan dan lebih-lebih lagi mereka melihat bahawasanya mereka hendak memilih satu kepimpinan yang ada integriti. Beliau mengulas kenyataan pengerusi DAP Perak Nga Koming yang mendakwa Malaysia akan menjadi seperti negara Afghanistan sekiranya Perikatan Nasional PN berkuasa di Malaysia. Nga Koming turut mendakwa dasar pelampau yang diketengahkan mengenai perjudian, arak, konsert dan pengasingan lelaki dan wanita akan mengancam nilai sekular dan kepelbagaian budaya negara. Datuk Idris berkata demikian kepada TV Al-Hijrah selepas melawat Sekolah Rendah Integrasi Teras Islam Lembah Beriah di Bukit Merah hari ini sebanyak 3823 naskah bahan dan hasil penerbitan Al-Quran khususnya dari Indonesia dirampas menerusi op naskah yang dilaksanakan di seluruh Selangor sejak 1 Oktober lepas sehingga semalam dengan nilai keseluruhan dianggarkan 110221 ringgit. Pengarah Bahagian Penguatkuasa dan Kawalan Kementerian Dalam Negeri KDN Ahmad Hilmi Said berkata pihaknya turut merampas 943 filem format cakra Video Digital DVD. Mamatik bernama Ahmad Hilmi berkata rampasan berkenaan adalah hasil risikan dan operasi di mana bahan-bahan yang dirampas itu tidak melalui atau melepasi tapisan lembaga pengawalan dan pelesenan percetakan Al-Quran dan lajnah tasuhih Al-Quran dalam negara. Hasil pemeriksaan juga mendapati naskah Al-Quran yang dirampas mengandungi penulisan ayat Al-Quran yang telah dirumikan diperoleh dari Indonesia di mana merumikan ayat Al-Quran adalah tidak dibenarkan dalam negara ini dan telah difatwakan haram oleh jawatan kuasa fatwa kebangsaan. Ahmad Hilmi berkata kecenderungan penggunaan ayat Al-Quran yang tulisannya telah dirumikan dikuatiri akan menyebabkan bahasa Al-Quran iaitu bahasa Arab terpinggir lebih membimbangkan LPPPQ adalah penggunaan ayat al-Quran yang dirumikan akan menyalahi nahu bahasa Arab yang mungkin menyebabkan maksud asal perkataan itu terpesong. Setakat ini pihaknya tidak mengesan sebarang penglibatan sindiket dalam penjualan naskah al-Quran tersebut. Sebaliknya lebih kepada permintaan selepas didapati ia banyak dijual di media sosial. Harga yang ditawarkan adalah antara RM40 hingga RM100 mengikut saiz dan kes berkenaan disiasat mengikut Akta Percetakan Teks Al-Quran 1986, Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984. Baik, selepas ini komuniti nelayan mahu nasib dibela. Sebentar tadi telah masuk waktu solat fardu isyak bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan sewaktu dengannya. Sentiasa letakkan solat sebagai keutamaan dalam apa jua keadaan kerana menunaikan solat fardu lima kali sehari bermakna seseorang Muslim itu menegakkan agamanya. Allahu Akbar Allah

أشهد أن محمدا رسول حي علي الصلاه 哎呀！ رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه ات سيدنا محمدا الوسيله والفضيله والشرف والدعوة. الدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاماً محموداً الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Selamat menunaikan solat fardu isyak kepada semua penonton. Baik kita ke laporan seterusnya. Peniaga lemang di Kijal, Cengganu berharap deritan gerai yang menjadi lokasi peniagaan mereka lebih 20 tahun dapat dibaik pulih demi keselesaan peniaga dan pelanggan. Atas faktor keselamatan, peniaga juga mahu pihak berkuasa membesarkan jalan utama di hadapan gerai tersebut selain membina parkir khas untuk pelanggan bagi mengelak berlakunya kejadian tidak diingini. Laporannya bersama wartawan Zaim Zamani. Berbeza dengan lokasi lain, gerai lemang di Kijal ini beroperasi sepanjang tahun dan menjadi tumpuan pelancong yang datang ke Kemaman atau mereka yang melalui jalan Kemaman Kuala Terengganu. Bagaimanapun, lokasinya yang terletak betul-betul di tepi jalan membuatkan peniaga bimbang risiko berlaku kemalangan kalau kita tengok pula satu sini kerap berlaku kemalangan. Ah sebenarnya, sebenarnya bukan salah orang lemang pun berlaku kemalangan tu. Masalahnya dia orang kadang, kadang laju sangat sini. Sebab dia orang dah tahu dah sini kawasan jual lemang ah patutnya dia orang dah nampak saya dia dah boleh berhati-hati dah sini. sebab sini memang orang, orang selalu ramai. mungkin boleh uh, buat sesuatu untuk kereta dekat sampai dekat kawasan lemang ni dia orang boleh pelahkan kereta. Lagi satu saya buat lemang pun dekat sana pun dah ni dah rosak mungkin boleh gantian dengan dengan yang baru lah. Orang lalu, -lalu lalang ni. Hmm bahaya sikitlah. lah. Oh, itulah bahaya sikit sebab dia laju. <laughs> laju kan. Eh. Hmm. Okay, <laughs> dia dekat selu-selu. Kau dia selu-selu dok benda ni. Dia tahu dah orang ni orang ramai kan. Hmm. Selulah sikit dok gimana mana dekat-dekat. Ah. Hmm. Ha, dia ada masalah. Menurut peniaga ada juga pelanggan mereka yang datang dengan menaiki bas oleh itu, pembinaan parkir khas atau kawasan berhenti amat diperlukan bagi memberi keselesaan kepada pelanggan berbanding keadaan ketika ini yang dipenuhi lopak air apabila hujan. Selain itu, peniaga juga berharap pihak berkuasa dapat membina bumbung baru yang bersambung antara gerai bagi mengelak kebocoran apabila hujan. Disebabkan lokasinya yang strategik, peniaga memilih untuk kekal berniaga di sini apa yang mereka hadapkan ialah untuk pihak berkuasa menambah baik kawasan sekitar di gerai lemang ini bagi memastikan kawasan ini selesa untuk dikunjungi para pelanggan. Laporan Zaim Zaman dan Juru Kamera Mazian Seman untuk Berita Al-Hijrah. Komuniti nelayan di kampung Beserah Kuantan resah memikirkan nasib mereka yang tidak mempunyai kediaman sendiri dan hanya menumpang di tanah orang lebih buntu apabila ada dalam kalangan mereka yang sudah mendapat notis untuk berpindah wartawan Abdul Rahman Kunyu yang menyelami kisah mereka ada butirannya Pekerjaan sebagai nelayan sudah menjadi asam garam dalam hidup mereka demi menyara keluarga. Dengan pendapatan tidak seberapa, mereka buntu ke mana arah tujuan jika diarah berpindah memandangkan selama ini mereka berteduh di tanah orang. Bagi teduh di tanah orang sebab sekarang ni tuan tanah nak ambil bila-bila masa. Dia ada bagi notis pun ada dalam dua tahun cakap suruh pindah daripada tanah dia. Dan kalau kita pindah daripada awal, mana kita nak duduk? Kalau kerajaan tak bantu, Nelayan tepi pantai ini. Seorang lagi nelayan, Abdul Manap Osman yang menjadi nelayan sejak berusia 13 tahun juga mengharapkan ada titik noktah buat permasalahan yang mereka hadapi. Nah, di sini, tanah kerajaan ada. Tapi kita nak suara pun malu sajalah. Sementara itu calon-calon yang bertanding di parlimen berkenaan juga mempunyai perancangan buat nelayan-nelayan yang terjejas jika diberi mandat pada PRU 15 ini. Kebetulannya isu perumahan ini termasuk dalam kedua-dua manifesto perikatan nasional. Dalam perikatan nasional pusat ada dalam manifesto perikatan nasional negeri Pahang pun ada. Jadi perkara ini harus kita selesaikan. Bagi negeri Pahang yang kita perlu lakukan ialah menubuhkan perbadanan perumahan di peringkat negeri sebagai seorang ahli parlimen saja tak mampu dia perlu kepada sebuah kerajaan dan benda ini mesti dibawa ke pihak peringkat parlimen bukan di peringkat negeri jadi saya tahu apa yang nelayan nak apa yang nelayan uh, minta untuk membela nasib mereka untuk meningkatkan lagi kehidupan mereka besarlah harapan nelayan di sini agar nasib mereka dibela dalam kepimpinan kerajaan akan datang Kais pagi, makan pagi, kais petang, makan petang. Itulah antara lumrah kehidupan nelayan yang berada di kampung berserah ini. Mereka hanya mengharapkan satu langkah proaktif daripada kerajaan yang akan tertubuh di sini agar nasib mereka terus terbela. Laporan Abdul Rahman Kunyu untuk Berita Al-Hijrah. Baik, sepanjang pandemik COVID-19 banyak sektor ekonomi yang sebelum ini menjana pendapatan yang memberangsangkan alami kerugian antaranya sektor perhotelan penerbangan pelancongan dan perkhidmatan tidak terkecuali perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS yang turut terkesan hampir 50% akibat penularan wabak itu Ketika itu kerajaan telah menyalurkan 6.08 bilion ringgit melalui skim geran khas prihatin GKP kepada lebih sejuta pengusaha PMKS bagi membantu meringankan beban mereka. Menurut beberapa usahawan yang ditemui, mereka menghargai usahawan yang dilaksana Majlis Pemulihan Negara dalam membantu meningkatkan jualan PMKS. Masa uh, COVID bulan 7, saya dapat grant uh, untuk ke udara di TV, TV Al-Hijrah package stimulus kalau tak silap saya nama dia saya memang dapat under TV Alijah saya ke udara memang sangat-sangat membantu memperkenalkan produk kami kepada orang-orang Malaysia dan daripada situ pun bukan orang Malaysia saja yang order barang-barang kami masa tu saya promotekan bantal lentok dan kita tak sangka daripada program tu kita boleh menjual dalam masa satu hari je lebih daripada seribu biji bantal Bagaimanapun, isu kenaikan harga barang serta inflasi ketika ini banyak memberi beban tambahan PMKS, menyebabkan mereka terpaksa menaikkan kos jualan produk. Namun, tindakan itu akan menyebabkan pengguna mengeluh dan kurang berbelanja. Apatah lagi kesan kenaikan kadar dasar semalam OPR sebanyak empat kali setahun akan membuatkan usahawan lebih tertekan kerana menambah kesukaran menstabilkan aliran tunai syarikat selepas bergelut dengan pandemik COVID-19. Dengan kadar baru itu, pinjaman akan menjadi lebih mahal manakala kadar faedah akan meningkat. Ya, itu memang sangat memberi kesan. Rata-rata apabila OPR ni naik sehingga empat kali dalam masa setahun ni, saya punya customer pun uh, ada limit untuk buat untuk membuat pembelian sebab yalah bila dah OPR naik mereka pun terpaksa tanggung ha, apa hutang bank yang le, ha, lebih kan bila naik kan so diorang ha, barang pun semakin naik jadi mereka terpaksa hadkan pembelian dalam pada itu usahawan rata-ratanya bersetuju agar moratorium khas diberikan kerana masih ramai PMKS terjejas namun tempoh pinjaman perlu lebih panjang mereka berpendapat pemberian geran adalah lebih baik untuk lebih bertahan dan mengembangkan lagi perniagaan sedia ada. Seorang guru Al-Quran yang dahulunya gigih mendidik anak bangsa kini hanya mampu terlantar selepas diserang strok lima tahun lalu. Namun sejak akhir-akhir ini, kesihatan Kalsum Harun yang turut menghidap penyakit diabetes dan tekanan darah tinggi dilaporkan semakin merosot. Serangan strok yang dialaminya itu menyebabkan kalsium lumpuh anggota kanan badan. Anak bongsunya Nur Asila Muhammad Nur, 35 tahun berkata, ekoran ibunya hanya mampu terlantar sepanjang 5 tahun ini. Ia teruk menyebabkan kalsium mengalami masalah kulit dan kerap melicit. Masalah kaki, kalau kaki itu kulit-kulit dia jadi jadi dia tangga dengan sendiri. Kan? belakang tu kalau kalau kain tu masalah kain kena tukar kerek kita tak cukup kain kok. Nak tukar sikit-sikit. Kalau nak tukar dua kali, tiga kali sehari, jadi basuh, jadi dana gitu. bimbang aku nak sebab dia ada kecil mani kan. Nur Azila berkata keuzuran ibunya itu membuatkan kalsum hanya boleh menerima susu khas sebagai makanan hariannya selain keperluan lampin pakai buang, tisu basah dan pelapik tilam pakai buang yang menelan belanja kira-kira RM1,500 ringgit sebulan. Ketika ini, kehidupan Nur Asila bersama empat anak serta ibunya hanya bergantung kepada pendapatan suaminya yang bekerja sebagai pemotong pokok dengan pendapatan kira-kira RM700 ringgit sebulan. Nur Asila dalam padi itu bersyukur Apabila menerima bantuan bulanan dari Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM sebanyak RM500 dan bantuan susu khas dan lampin pakai buang daripada Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu Maidam. Orang ramai yang bersimpati boleh menyalurkan sumbangan ke akaun Bengkal Sumharun seperti tertera atau menghubungi Nur Asilah di talian 013-5276-122. Selepas ini, Kuwait laksana hukuman mati pertama kali sejak 2017. Terkenal dengan julukan Permata Kedah, Pulau Langkawi wajar diangkat sebagai Green Island bagi mengembalikan kegemilangan pulau legenda itu di peta pelancongan dunia. Pengiktirafan tersebut mampu menawan hati pelancong antarabangsa yang mendambakan sebuah destinasi percutian pulau yang sentiasa memelihara kelestarian alam semula jadi. Pemain industri perhotelan di Langkawi, Hafiz Hashim berkata, visi itu boleh dicapai sekiranya kerajaan komited menguatkuasakan larangan penggunaan plastik bag, botol mineral dan barangan bebas karbon di pulau tersebut dengan sokongan dari pemain industri pelancongan. Aktiviti yang setiap hotel mampu jalankan adalah uh, zero plastik in the room, no more mineral water bottle, plastik bottle. Semua kita boleh recycle glass, rewash, reuse. So those are the program that should be enforced. Maksudnya di disarankan kepada semua hotel. Tetapi fasiliti adalah limited untuk ilang kayu. Sebagai contoh, siapa yang akan bekalkan minuman di dalam glass bottle ataupun biodegradable bottle di mana Thailand dah lama dah sediakan fasiliti kepada hotel-hotel tapi bukan di Langkawi. Dengan misi Langkawi sebagai Green Island, ia sekaligus mampu mengurangkan masalah sampah terapung di laut dan isu longkang tersumbat yang menghantui penduduk pulau itu sejak kebelakangan ini. Ketika ini katanya hanya dua buah penginapan yang menjadi perintis ke arah misi Green Hotel iaitu The Datai Langkawi dan The Frangipani Langkawi Resort. Manakala Tanjung Ru Resort bakal mengikut langkah sama dalam masa terdekat pada tahun 2023 nanti beberapa uh, perancangan untuk meningkatkan penggunaan uh Uh, EV ataupun uh, electric uh, vehicle kenderaan elektrik uh, di Langkawi uh, sedang uh, diusahakan antara projek-projek uh, yang kita sedang usahakan adalah penggantian motosikal elektrik di Pulau Tuba begitu juga kenderaan awam uh, termasuk bas yang akan menggunakan elektrik yang uh, dijangka boleh uh, diperkenalkan mulai tahun 2023 uh, tiga, uh, nanti Menurut Nasarudin, sehingga 12 November lalu, Langkawi mencatat jumlah kedatangan pelancong seramai 2.1 juta orang. Bagaimanapun, kedatangan pelancong antarabangsa dilihat jauh lebih rendah, iaitu antara 10 hingga 12 peratus sahaja, berdasarkan jumlah kunjungan ke kereta kabel Gunung Mat Perkembangan luar negara, tujuh individu dijatuhi hukuman gantung sampai mati di Kuwait atas kesalahan membunuh. Hukuman itu kali pertama dilaksana tahun ini sejak 2017. Dalam satu kenyataan, seorang wanita Ethiopia dan seorang lagi wanita Kuwait antara yang digantung bersama tiga lelaki tempatan, selain masing-masing seorang warga Syria dan Pakistan. Hukuman mati itu adalah yang pertama sejak kali terakhir dilaksana pada 25 Januari 2017 apabila Kuwait turut menggantung tujuh orang termasuk seorang kerabat diraja As-Sabah dalam pada itu, kumpulan hak asasi manusia Amnesty International menggesa Kuwait menghentikan hukuman mati dan menggelarkannya hukuman paling kejam dan tidak berperikemanusiaan. Kuwait memperkenal hukuman mati pada pertengahan 1960-an. Di Myanmar, kerajaan juntanya hari ini membebaskan lebih 5,700 banduan yang dipenjarakan ketika rampasan kuasa tahun lalu. Pengepunan banduan itu bersempena dengan hari kebangsaannya. Antara yang dibebaskan termasuk seorang bekas duta Britain Vicky Bowman, seorang wartawan Jepun Toru Kubota dan seorang penasihat ekonomi Australia Sean Tennell. Secara keseluruhan 5,774 banduan termasuk 600 wanita dibebaskan. Hukuman tahanan telah dibansuhkan sepenuh hari kebangsaan negara itu dan atas dasar kemanusiaan. Myanmar juga menutup kes terhadap 11 artis yang didakwa di pelbagai mahkamah di negara itu. Dalam pada itu ratusan waris banduan berkumpul di luar penjara bagi menantikan ahli keluarga mereka. Tiga bekas guru rebut kerusi Hulu Tengganu. Baik, seperti di Kuala Nerus perebutan kerusi parlimen di Hulu Terengganu juga bakal menyaksikan penyandangnya sebelum ini bertanding atas tiket berbeza. Datuk Rosul Wahid yang menang di parlimen tersebut pada PRU14 atas tiket Barisan Nasional akan mempertahankan kerusi tersebut kali ini sebagai calon Perikatan Nasional PN. Bakal bertembung empat penjuru. Selain itu bakal menyaksikan penampilan tiga bekas guru untuk merebut kerusi Hulu Terengganu. Jadi untuk perkembangan lanjut, kita bersama wartawan Zaim Zamani di Kuala Terengganu. Assalamualaikum, Zaim. Zaim, dengan tiga calon yang bertanding adalah bekas guru. Adakah bidang pendidikan akan menjadi perkara utama untuk kempen ketiga-tiga calon itu, Zaim? Baik, terima kasih yang dihidupkan di studio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ya. Yeah. Untuk uh, Parlimen uh, Hulu Terengganu, ia akan melibatkan uh, tiga bekas guru dari uh, Perikatan Nasional iaitu Dato' Rasul Wahid, uh, dari Barisan Nasional Dato' Rosi Mamat dan juga dari Pakatan Harapan uh, Saudara Alias Ismail yang ketiga-tiganya merupakan bekas guru. Dan tentulah uh, sebagai bekas guru, uh, fokus pendidikan akan menjadi antara perkara utama dalam kempen mereka. Saya sempat mengikuti kempen Datuk Dr Datuk, Datuk Rosul Wahid dan sempat menemubual menem, beliau dan beliau memaklumkan setentulah sebagai bekas guru beliau memberi fokus pendidikan dalam kempen yang dijalankan di Hulu Terengganu dan antara komitmen yang diberikan Datuk Rosul sekiranya beliau menang di Parlimen Hulu Terengganu ialah untuk membina lebih banyak sekolah di Hulu Terengganu ini kerana ketika ini disebabkan kurangnya sekolah ada pelajar yang terpaksa menempuh perjalanan yang agak jauh untuk ke sekolah disebabkan tiada sekolah yang berada berdekatan dengan rumah mereka. Dan bagi Dr, bagi Datuk Rozi Mamat pula, berdasarkan temu bual saya dengan beliau, beliau memaklumkan antara komitmen yang beliau akan lakukan sekiranya dilantik sebagai ahli parlimen dalam bidang pendidikan ialah beliau akan menambah baik infrastruktur di sekolah dan kemudahan-kemudahan di sekolah bagi memastikan ia selesa digunakan untuk proses pembelajaran dan pendidikan Dan saya kurang sempat bertemu dengan calon Pakat Harapan iaitu Saudara Alias Ismail Namun saya yakin sebagai bekas guru, beliau mempunyai visi dan misi untuk memastikan bidang pendidikan terus diangkat di hulu Terengganu Bagi memastikan ia memberi manfaat kepada penduduk di sana, Ardi Zaim uh, kedudukan Hulu Terengganu dengan Kuala Terengganu ataupun bandar besar agak agak jauh. Jadi tinjauan Zaim uh, situasi pembangunan di sana bagaimana di Hulu Terengganu? Baik kalau kita lihat Hulu Terengganu merupakan antara uh, satu-satunya parlimen yang agak jauh dari pantai. Kalau kita lihat dari Kemaman, uh, Dungun, Marang, uh, Kuala Terengganu, Kuala Nerus, Setiu hinggalah ke Uh, besut kesemuanya berada berdekatan dengan pantai. Ma, namun uh, disebabkan uh, kedudukan yang agak jauh dari bandar-bandar utama dan pantai ini, uh, hulu Terengganu ini kurang menjadi tarikan uh, utama pelancong. Uh, namun uh, berdasarkan tinjauan saya ke Kuala Berang, satu bandar di hulu Terengganu, uh, kawasan tersebut tidaklah mundur. Uh, bandar tersebut mempunyai kedai-kedai yang kita biasa uh, lihat di bandar-bandar uh, uh, besar. Dari segi kemudahan, saya kira bandar tersebut cukup untuk keselesaan penduduk di sana Namun, sudah tentulah ada perkara-perkara yang boleh ditambah baik terutama dari sudut infrastruktur internet, capaian internet yang lebih laju Serta lampu jalan yang berdasarkan pengalaman saya melalui jalan yang dikelilingi kawasan hutan pada waktu malam, ia agak gelap jadi kawasan jadi lampu jalan yang lebih banyak akan memberikan keselesaan dan keselamatan kepada pengguna jalan raya di Hulu Terengganu. Baik Daim sepanjang tempoh berkempen ada tak berlakunya insiden provokasi ataupun kenyataan mengelirukan daripada dalam kalangan sesama calon tu sendiri? Okey, uh, secara keseluruhan saya boleh katakan uh, proses kempen di Terengganu ini berjalan uh, dengan agak lancar. Namun berlakunya beberapa perkara atau insiden yang kita tidak mahukan uh, seperti ada uh, muka calon yang diconteng oleh pihak yang tidak bertanggungjawab uh, iaitu uh, mangsa diconteng ialah uh, calon Barisan Nasional di Kuala Terengganu iaitu Datuk Zubir. Aa, dan aa, selain itu ada juga satu insiden yang berlaku pada Selasa aa, lepas iaitu aa, salah satu parti yang bertanding di Kuala Nerus ketika mereka hendak aa, mendirikan bendera aa, di kawasan di Batu 6 Kuala Nerus aa, berlaku sedikit kekecohan antara satu lagi kumpulan penyokong yang aa, melarang mereka melakukan ataupun mendirikan bendera di kawasan tersebut dan insiden tersebut berlakunya kekecohan dan tular video kekecohan tersebut di media-media sosial malah pihak mangsa juga telah membuat laporan polis bagi memastikan mereka, mereka yang bertanggungjawab dapat dibawa ke muka pengadilan selain itu dari segi kempen yang berunsur fitnah pula hari ini calon kemaman Datuk Ahmad Dato Sri Ahmad Said dilaporkan telah mengeluarkan satu saman fitnah kepada salah satu calon yang bertanding di Terengganu ini namun saya tidak yeah. dapat nyatakan dengan jelas siapakah calon tersebut disebabkan ia masih dalam siasatan namun kita harapkan perkara-perkara seperti kempen yang berunsur fitnah ini tidak berlaku bagi memastikan proses kempen dapat berakhir dengan lancar dan setiap penyokong aa, dapat aa, bersabar dan tidak melakukan tindakan-tindakan yang tidak diingini Ardi. Baik, Zain, terima kasih banyak atas laporan anda. Itu saja masa yang kita ada. Itu dia Zain Zamani live dari Kuala Terengganu. Berita Al-Jah berehat seketika. Selepas ini kita bersama wartawan Khadizah Faisal di Perak. Selepas ini. Wartawan kami Khadiza Faisal di Perak sempat menyelami hasrat penduduk Bagan Serai yang mahukan pembaharuan dan pembangunan. Kerusi itu mempertandingkan naik Presiden PAS, Datuk Idris Ahmad bersama tiga calon lain dan pastinya mereka mempunyai misi dan visi tersendiri buat penduduk di sana. Jadi untuk perkembangannya kita bersama Izzah di sana. Izzah, uh, semua itu sedikit situasi politik di sana Izzah. Bagaimana pertemuan calon-calon pilihan raya di sana? Silakan. Okey, baik Ardi, sedikit perkembangan semasa di bahagian serai mengenai yang penduduk di sini. Saya lihat berdasarkan pemerhatian saya sendiri, Bagan Serai sudah kembali semakin aktif. Banyak kenderaan dan ramai juga yang berada di Bagan Serai ini dan ada juga yang mengatakan bahawa mereka telah tiba di Bagan Serai ini seawal yang mungkin sebagai persediaan untuk mengundi pada 19 November nanti kerana mereka tidak mahu berdepan dengan kesesakan lalu lintas dari bandar menghala ke Bagan Serai ini. Dan P058 ini akan ber, uh, melakukan akan memperlihatkan pertembungan empat penjuru uh, daripada uh, individu ataupun figura yang amat kita kenali iaitu naib presiden PAS sendiri Dato Idris Ahmad yang akan bertembung dengan Zul Hilmi Ghazali Barisan Nasional yang merupakan calon muda dan Siti Aisyah Sheikh Ismail Pakatan Harapan yang juga uh, merupakan calon muda dan akan bertembung juga dengan Ahmad Luqman Ahmad Yahya dari Pejuang dan untuk pengetahuan anda PRU ke-13 dan juga PRU ke-14 sebelum ini Datuk Idris Ahmad sendiri dari pernah bertanding di Bukit Gantang menggunakan tiket PAS menewaskan barisan nasional dengan menang majoriti 800, 986 undi dan pada PRU ke-14 pula beliau gagal mempertahankan kerusi di situ dan untuk PRU ke-15 pada kali ini beliau dicalonkan di Bagan Serai bagi menggantikan penyandang sebelum ini iaitu Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali dari barisan nasional and yang bertukar parti kepada bersatu dan ini juga saya ingin fokuskan kepada dua calon muda yang membawa misi dan tekad masing-masing pastinya menjadi persaingan calon-calon uh, lama uh, iaitu Siti Aisyah Sheikh Ismail Pakatan Harapan yang bawa tekad untuk menambah baik kemudahan sukan untuk uh, penduduk ataupun uh, pembangunan kepada anak muda di Bagan surai ini dan Zul Hilmi Ghazali daripada Barisan Nasional sendiri yang mempunyai pengalaman selama 17 tahun di agensi nuklear Malaysia dalam bidang tenaga atom dan nuklear. Beliau mahu Malaysia menggunakan tenaga bersih di mana penggunaan nuklear sebagai alternatif Menggantikan elektrik sekaligus memberi penjimatan perbelanjaan ya. di negara ini Dan Ahmad Luqman sendiri uh, membawa tekad untuk memberi fokus kepada aktiviti ekonomi hiliran Untuk kelestarian perniagaan penjaja dan pengusaha kecil, Ardi Baik, Izzah. Izzah uh, Dengan ringkas, ya, katanya penduduk di sana mahukan pembaruan Sebagaimana dilakukan oleh penyandang sebelum ini Apa antara uh, penambahbaikan yang mereka mahukan? Ringkas saja Okey, uh, setibanya saya di Bagan Serai ini, saya sempat menemubual uh, beberapa uh, penduduk di sini uh, Tiga poin penting ataupun tiga isu yang mereka mahukan tanpa pimpinan selesaikan Yang pertamanya adalah berkaitan dengan jalan raya di Batu Lapan menghala ke Bagan Serai Di mana kawasan itu merupakan hotspot kemalangan yang membawa maut kepada pengguna jalan raya yeah. di sana Kerana saya sendiri sempat menyaksikan struktur uh, jalan yang mempunyai banyak tampalan dan tidak rata pastinya memberi bahaya kepada penduduk ataupun pengguna jalan raya dari bagan serai sendiri ataupun daripada luar dan ya. uh, isu yang kedua adalah isu kekurangan bas seperti mana kita tahu ada banyak negeri yang memberikan uh, akses uh, pengangkutan awam seperti bas ini uh, secara percuma dan mereka mahukan seumpama itu uh, di mana di sini uh, kekurangan bas uh, sangat uh, sangat ketara dan dan jangka masa dalam tempoh sejam hanya mempunyai satu pengangkutan sahaja untuk ke Taiping, ke Parit Bunta dan juga selama. Yeah. Dan uh, pastinya ia menyukarkan golongan kepada uh, khususnya golongan yang lebih berusia kerana mereka tidak tahu menggunakan penggunaan e-hailing e dan uh, mungkin agak menyukarkan kepada remaja-remaja juga uh, menggunakan e-hailing yang bajetnya ataupun uh, uh, kosnya begitu tinggi sekali uh, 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 untuk menggunakan e-hailing sekarang ini dan mereka juga mahukan tampuk pimpinan yang sebenarnya daripada tampuk pimpinan tempatan pastinya memberi uh, satu bentuk uh, pertembungan yang agak, amat uh, sulit kepada semua parti-parti yang ada di bagian serai ini, Ardi. Baik, terima kasih Izzah atas laporan. Itu dia Khadizah Faisal live dari Perak. Perkembangan PRU itu menutup berita Al-Hijrah untuk malam ini. Terus bersama kami setiap hari untuk mengetahui perkembangan terkini PRU. Jangan lupa kami juga berada di pelbagai platform media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok dan lari alhijrahnews.com untuk lagi kepuasan mendalam berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Adi Herman, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.